Assalamualaikum dan hai semua. Bersama saya sekali lagi dalam channel PI Tutorial. Biasanya bila kita buat sesuatu tesis ataupun laporan, kita cenderung untuk buat satu persatu. Contohnya, bab 1 dalam satu file Microsoft Word. Untuk bab 2 kita buka Microsoft Word yang lain dan type kat situ dan save sebagai bab 2. Untuk bab 3 kita buka balik Microsoft Word yang lain dan kita simpan sebagai bab 3. So dia ada bab 1, bab 2 dan bab 3 adalah dalam file yang berbeza. Jadi video kali ini saya akan kongsikan bagaimana cara yang paling mudah dan cepat untuk combinekan ataupun gabungkan beberapa file Microsoft Word menjadi satu file sahaja. Dan yang paling penting, kita tak perlu buat copy paste ataupun cut. So, jom kita start. Tapi sebelum tu, macam biasa, pastikan subscribe channel ini dulu. Dan jangan lupa tekan tombol loceng. Di sini saya dah sediakan beberapa file Microsoft Word dan ada bab 1 sampailah bab 5 dan juga rujukan. Sebelum kita gabungkan file-file ni, sila pastikan laporan ataupun tesis yang kita buat tu dah pun siap sepenuhnya. Bukan siap separuh nak combine lah, tak boleh. Dia kena pastikan dah siap sepenuhnya. Jadi, langkah yang pertama, buka dulu bab 1. Kemudian, pergi dekat muka surat yang terakhir dalam bab 1 tu dan klik pada huruf yang terakhir. Contohnya dekat sini lah, dekat titik ni. Klik dekat titik. Kemudian, kita pergi klik dekat page layout. Klik pada break dan tekan next page. Dan dia dah keluar page yang baru. Betul tak? So, dekat page yang baru ni lah kita akan letak bab 2. Jadi, cara nak letak bab 2, kita klik pada insert. Lepas tu, pergi pada hujung sekali ni ada objek. Dan dekat objek ni dah ada anak panah. So, kita klik pada anak panah tu dan tekan pada text from file. Nanti dia akan keluar dialog box macam ni. So, dekat sini kita carilah dekat folder mana kita letak bab 2. Bila dah jumpa, tekan bab 2 dan klik pada insert. So, tada! Dah pun siap masukkan bab 2 ke dalam bab 1 tadi. Kita dah combinekan lah bab 1 dengan bab 2. Macam mana? Perlu copy paste tak? Tak perlu kan? So, kita scroll dulu untuk tengok macam mana hasil dia. Semua dah di copy paste cantik. Step ni sangat mudah dan anda semua tak perlu risau sebab step ni tak akan mengubah format tulisan ataupun margin yang kita dah buat siap-siap. Jadi, jom kita buat untuk bab 3. Seperti biasa, pergi dekat muka surat yang terakhir dalam bab 2 dan klik pada huruf terakhir. So, kita klik dekat sini lah, dekat nokta. Kemudian, kita pergi dekat page layout. Kita klik pada break. Lepas tu, klik pada next page dan dia akan keluar muka surat yang baru. Lepas tu, kita klik pada muka surat yang baru ni. Kita pergi pada insert. Dan pergi dekat bahagian hujung, tekan objek, klik anak panah pada objek. Lepas tu dia akan keluar macam ni. So, kita klik pada text from file dan tekan bab 3. Dan lepas tu tekan insert. Dah pun masukkan bab 3 ke dalam file bab 1 tadi. Kita boleh ulang step ni untuk bab 4 hingga ke rujukan. Dan kalau ada lampiran, boleh guna step yang sama untuk lampiran. Jadi, itu sahaja perkongsian saya
Untuk video kali ini, jangan lupa share video ni kepada kawan-kawan. Semoga ia bermanfaat. Dan yang paling penting, sila subscribe channel ini sebagai tanda sokongan. Dan Assalamualaikum. Bye semua.